Adakah PKR bangga dengan hadirnya UMNO? Sekarang ni saya nak beritahu, UMNO dengan PKR ini, kita saling bersetuju untuk membentuk kerajaan secara bersama. Tanpa UMNO, PKR tak akan jadi Perdana Menteri. Tanpa PKR, UMNO tak akan jadi Imbalan Perdana Menteri. Kita tak akan dapat membentuk kerajaan yang kuat yang hari ini mempunyai 2/3 majoriti di Parlimen. Jadi kepada puak-puak Perikatan Nasional yang bertungkus lumus, buat macam-macam, merasuah pengundi sehingga dapat 74 kursi, curi pula orang UMNO 10 orang dengan orang BN, cuba untuk bentuk kerajaan nak angkat Muhyiddin, gagal. Menipu kawan-kawan di Sarawak, kononnya BN dah setuju untuk bersama dengan Muhyiddin, gagal. Meyakinkan kawan-kawan GRS untuk menyokong mereka bentuk kerajaan, gagal. Itu yang hari-hari, pagi, petang, siang, malam mereka cuba tuan-tuan untuk menjatuhkan kerajaan di bawah pimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim ni. Dan mereka akan terus gagal sesedara sehinggalah pilihan raya umum yang ke-16, insyaAllah. Kerajaan hari ini, tak kira lah apa berlaku di Kuala Kubu Baru, menang ke kalah ke, kita tahu kita ada deep state, kita tahu kita ada, bak kata orang tu, ada geng dalam Barisan Nasional sendiri yang jadi pengkhianat, yang kerja dia tak habis-habis nak menjatuhkan rakan kita di Kuala Kubu Baru dengan mengeluarkan video-video lama, dengan keluar sekejap. Saya tahu mereka berusaha bertungkus lumus untuk memastikan kawan kita daripada Pakatan Harapan kalah di Kuala Kubu Baru. Tapi percayalah cakap saya tuan-tuan, insya-Allah apa jadi pun rakan kita iaitu Puan Pang Sok Tau, insya-Allah akan menang di Kuala Kubu Baru. Walaupun mungkin menang tak sebesar dulu disebabkan pengkhianatan-pengkhianatan yang dilakukan oleh kawan-kawan kita sendiri, disebabkan mungkin nanti ada di antara kita yang ambil sambil lewa, mereka fikir boleh menang jadi mereka pun tak keluar mengundi, ada di antara mereka mungkin tak puas hati bab itu bab ini, mereka juga mungkin boikot pilihan raya. Kita tahu benda ni mungkin boleh berlaku, tetapi insya-Allah saya yakin calon kerajaan perpaduan akan menang di Kuala Kubu Baru ni walaupun pelbagai halangan, rintangan dilalui.